salah satu masalah terbesar di kawasan tersebut ialah ketiadaan sekolah kebangsaan yang cukup. Jadi oleh sebab itu saya telah berbincang sebelum berjumpa dengan penduduk di sini untuk menyediakan sekolah kebangsaan, yang mana kita telah mengadakan perbincangan dengan Kementerian Pendidikan untuk mendirikan sekolah tersebut. Kedua, kita juga mengadakan perbincangan untuk penempatan sekolah Cina yang ada sekarang di kawasan tersebut dan sekolah Tamil. Dan oleh kerana kalau kita dapat selesaikan masalah penempatan peneroka, masalah sekolah Tamil pun dapat diselesaikan dengan kita adakan kuil yang juga digunakan oleh masyarakat di persekitaran sana.